Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita akan sambung lagi pelajaran kita pendidikan Islam tahun 3, hadis yang muda dikasihi dan yang tua dihormati. Baiklah, minggu lepas kita dah cuba hafal hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan yang muda dikasihi dan yang tua dihormati. InsyaAllah hari ini kita akan tengok macam mana untuk kita mengasihi orang muda. Okey, macam mana kita nak mengasihi orang muda, cara-cara dia. Baiklah, yang pertama ialah kita berbicara dengan nada yang mesra. Okey, kalau kita ada adik kan, kalau kita ada kawan yang lebih muda, kita bercakaplah dengan mereka dengan nada yang mesra supaya mereka tidak tersinggung dengan kata-kata kita ataupun bercakap itu dengan nada yang gembira. Kan, tak bolehlah kita menggunakan nada yang tinggi seperti marah dan sebagainya, tapi gunakan nada yang boleh menggembirakan hati mereka. Barulah dia berasa kita mesra dengan mereka lah. Itu yang pertama. Yang kedua, kita mewujudkan hubungan baik dengan orang muda. Okay? Kalau kita ada adik ataupun kawan yang lebih muda, kita mestilah sentiasa buat baik dengan mereka. Kalau kita ada mainan contohnya, kita kongsilah dengan mereka. Ataupun kalau kita ada pensel dan sebagainya, kita bagilah mereka pinjam. Kalau kita ada sesuatu yang best, kita kongsilah dengan mereka. Ataupun kalau kita tengok mereka susah, kita bantu mereka kan. Kita wujudkan hubungan yang baik dengan mereka, tunjukkan kasih sayang kita dengan mereka. Yang ketiga adalah menasihati dengan kata-kata yang baik. Ya, orang yang muda ni mungkin banyak belajar benda yang mereka perlu belajar. Jadi kemungkinan ada perkara yang mereka tidak tahu. Jadi kita perlulah nasihat mereka itu dengan kata-kata yang baik kan. Tidaklah memaki mereka ataupun menghina mereka, tapi gunakan perkataan yang elok, tidak memalukan mereka, ataupun nasihat di tempat yang tertutup dan sebagainya. Okey, supaya mereka selesa dengan kita. Okey, barulah mereka akan hormati kita. Seterusnya adalah menunjuk contoh teladan yang baik. Kita ni orang yang lebih berusia, mestilah menunjukkan contoh tauladan yang baik. Contohnya solat, kita mestilah solat awal waktu, ataupun kita ajak mereka solat di awal waktu. Ataupun kalau kita tengok orang dalam kesusahan, kita ajaklah mereka bantu sama-sama orang yang dalam kesusahan. Kita tunjukkan teladan ataupun akhlak yang baik, barulah mereka juga akan menjadi baik seperti kita, insya-Allah. Seterusnya, melihat mereka dengan penuh kasih sayang. Kalau kita ada adik kan, kita janganlah dengki, kita janganlah melihat mereka dengan perasaan geram, tapi melihat mereka dengan perasaan kasih sayang. Kita tahu mereka lebih lemah daripada kita kan. Jadi kita tengok mereka dengan kasih sayang. Kalau mereka perlukan sesuatu, kita bantu. Ataupun kalau mereka perlukan nasihat, kita nasihat. Kalau mereka bersedih, kita buatkan mereka gembira semula kan. Lihat mereka dengan penuh kasih sayang. InsyaAllah kalau kita kasih pada orang, InsyaAllah dia juga akan kasih kepada kita. Okey, itu cara untuk kita mengasihi orang yang lebih muda daripada kita. Macam mana pula untuk kita menghormati orang yang lebih tua, macam guru kita, ataupun ibu bapa kita dekat rumah, ataupun abang, kakak kita dekat rumah. Macam mana kita nak menghormati mereka? Okey, yang pertama adalah memanggil dengan panggilan yang terhormat. Okey, kalau guru kita, kita panggil lah depan kita lah Cikgu Zul, ataupun cikgu apa, Cikgu Zulina, ataupun cikgu Ustaz Najib dan sebagainya. Kena ada
tak boleh kita panggil nama je. Sama juga macam ayah kita kan, kita tak panggil ayah kita dengan nama mereka, tapi kita panggil dengan ayah, kita panggil dengan baba, abah dan sebagainya kan. Jadi itu penting supaya kita memanggil mereka dengan panggilan yang terhormat. Kalau kita jumpa orang di pasar ke, panggillah pak cik, jangan panggil dengan nama yang tidak elok, pak cik, encik ke, cik ke, puan ke kan. Ikut kesesuaian. Yang kedua adalah meminta nasihat dan bimbingan. Orang yang lebih tua ini mereka mempunyai pengalaman ataupun ilmu yang lebih banyak daripada kita orang muda. Jadi kita ambillah peluang untuk minta nasihat kalau kita tak tahu, ataupun kita mintalah bimbingan untuk melakukan suatu perkara. InsyaAllah itu tanda kita menghormati dan menghargai mereka selaku orang yang lebih tua. Okey. Seterusnya adalah dahulukan orang tua dalam semua hal. Contohnya kalau di rumah ada mak ayah kita kan, kalau kita nak makan tu, kita panggillah mereka dulu kan. Tak bolehlah kita terus masuk ke dapur, buka saji, tengok makanan tu makan seorang-seorang. Tak boleh. Tapi ajak mereka makan sama-sama dengan kita. Tengok mereka makan, baru kita makan kan. Itu tanda kita hormat, tanda kita hormat kepada mereka. Seterusnya kita taat kepada orang tua. Kalau mak ataupun ayah kita ataupun guru kita minta kita tolong kan, kita cubalah buat sehabis baik. Kita cuba patuhi. Sebab apa yang mak ayah kita suruh itu adalah kebaikan untuk diri kita kan. Siapa yang tolong mak ayah, siapa yang tolong cikgu, insya-Allah dia akan menjadi orang yang baik dan dia akan berjaya di dunia dan di akhirat. Seterusnya adalah bersikap lemah lembut. Dengan mak ayah kita ni kita kena bersikap lemah lembut, kena sopan santun. Depan mereka tu tak bolehlah kita tunjukkan sikap yang tidak elok kan. Duduk depan mereka, duduklah dengan sopan, ataupun bercakap dengan mereka gunalah nada suara yang lembut. Tak boleh marah-marah, tak boleh tengking-tengking mak ayah kita. Itu tanda kita tidak hormat kepada mereka. Mereka akan sedih dengan perbuatan kita tersebut. Okey, kena lemah lembut dengan mereka. Seterusnya ringan tulang untuk membantu. Apa maksud ringan tulang? Ni maksudnya rajin lah. Rajin untuk membantu orang yang lebih tua kan. Kadang-kadang kita tengok nenek ataupun datuk kita ni dah tak larat dah, nak turun tangga. Kita ringan tulang lah, pimpin dia turun tangga. Ataupun kita tengok siapa-siapa sahaja yang lebih tua kan, siapa-siapa yang berada dalam kesusahan, kita bantu. Kita ringan tulang bantu mereka. InsyaAllah itu tanda kita hormat, tanda kita sayang kepada mereka kan. Seterusnya sopan santun dalam berbicara. Macam tadilah, bila kita bercakap, gunakan nada yang lemah lembut, gunakan nada yang lembut kan. Jangan gunakan bahasa yang kasar, jangan tinggikan suara. Itu tidak elok kan. Gunakan perkataan yang elok kan. Dan akhir sekali adalah kita memberi salam. Bila jumpa ayah kita, mak kita ataupun guru kita kan, kita bagilah salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang terbaik, itu panjang. Kalau paling malas pun Assalamualaikum kan. Assalamualaikum itu adalah salam. Tandanya kita memberi doa kepada guru kita, ibu ayah kita. Kita doakan mereka. Bila kita doakan mereka ini, maka mereka membalas Waalaikumsalam. Mereka pun membalas doa itu kepada kita. InsyaAllah saling mendoakan. Maka apabila kita saling mendoakan, InsyaAllah hidup kita akan tenang, hidup kita akan aman, bahagia kan. Jadi bagilah salam. Bagi salam. Jumpa pun banyak kali pun cikgu pun bagi salam. Bukan jumpa di sekolah je kena bagi salam, tapi jumpa di mana-mana, di pasar ke, di mall ke, bila jumpa bagi salam. Assalamualaikum. Itu tanda kita hormati mereka. InsyaAllah itu sahaja yang kita nak belajar pada hari ini. InsyaAllah kita cuba amalkanlah. Walaupun tak dapat nak amalkan semua, cubakanlah amalkan 1-2 dulu kan sehari. InsyaAllah kalau kita cuba amalkan, kita niat nak amalkan, InsyaAllah Allah akan bantu kita dan kita akan jadi lebih baik. Jadi lebih baik, itu yang kita nak tu. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.